ada cabaran sikit. Okey, cabaran cicak ke tidak? So, saya akan tanya soalan laju-laju dan jawab betul atau salah sahaja. Okey. 3, 2, 1, go. Cicak putuskan ekor sebab rasa disayangi. Salah. Salah. Lambatnya, please. Okey. Salah. Lambat. Okey. Warna najis cicak adalah hijau dan ungu. Betul, salah. Salah, salah, salah. Boleh melekat di dinding yang tegak. Betul, salah. Betul lah, guys. Cicak suka makan nyamuk. Betul, betul. Cicak beranak dalam sungai. Salah. Okey. Nasib baik. Pada saya penat. Pada saya tak boleh. Hmm? Pada saya tak boleh. Kenapa? Kenapa? Satu macam tak ada. Okey, penat. Kenapa? Sebab saya kena banyak buat action, kena pakai kostum, kena berikan sepenuhnya pada karya saya. So penat itu adalah hasil seni saya untuk saya tunjukkan kepada orang luar bahawa saya, kerja saya ini adalah ikhlas. Terima kasih. Okey. Raka? Menarik. Kenapa menarik? Sebab cerita tu ialah cerita yang lebih kepada realiti. Dia macam seronok, rasa macam kelakar, best semua. Mereka tak penat lah. Tak boleh pakai macam ni. Kena standby 3 jam. Jawapan yang bagus. Okay. Stress. Aku santau nanti. Stress. Stress. Okay. Macam kenapa tu stress, okay, Mr. Kita Director? Kita ada 45 hari untuk shoot. Scene banyak. Action pun banyak. Kostum ada yang bermasalah. Lepas tu pelakon kena pakai kostum, nak menunggu pelakon. Jadi semua tu stres lah. Tapi bila dah tengok hasilnya, alhamdulillah terbaik. Nak tanya Ziza, Ziza tak ada lah pula kan? Okay. Jangan lupa tengok cicak man, bila-bila masa je. Hari tu apa tu 12 Mac, sekarang ni kita boleh tengok di program bila-bila masa je. Best, macam kita cakap tadi. Sebab dia banyak komedi, banyak sedih, banyak drama, banyak macam-macam lah feel dia. Tak boleh cakap. Sila tonton. Stres ni. Sila tonton Cicak Man yang sekarang ada di Pawagam. Bawa semua sanak saudara, adik-adik. Dan seperti yang saya selalu cakap, jangan tengok sekali je, tengok banyak-banyak kali. Sebab saya dah tengok 4 kali dah di Pawagam ya. Bukan di bilik editing.